Hai Miam, welcome back. Hai Miam, ya Minjai tu. Hai Miam, ya. No ke lagi ni sih. Miam, aje video di nam dapat diam kui lah, bani. Hai video takut dapat diam kui deh, bani. Kalau why bang tu kan sih. Aduh, aje video nam ngasih yang perhati apa. Aje kalau ngai dapat kiko why bagi. Aduh, aje no video nam dapat ni ba. Aduh, bu ngasih di chicken biryani cak ni. Ngasai ekoi ini Indian restaurant dah cakap laga lagi ni sih se samosa ga chicken biryani. Aduh sih moy di ek happy di pokok moy di yerum sih happy di bawa lagi bukan dah. Sih di ayun hujab ni yerum sih. Samosa, merok, minjai ni yang udah si lemon sih. Mana ngasai lau raga makut isang sangga lau raga mana cepat lagi ramai. Kiam muksura. So, moy si pickles kaya ino di happy ye. Aduh, ay di paham daba. Iko moya? Singkang. Singkang ania, opa. Vechu. Ah, yang vechu kukuna. Ah, si kebets male, moy na color hapa male. Si si. Aduh, ay di paham de. Si na samosa di sauce male. Samosa ge. Di sauce in de. Miawa sauce kita. Ay di tum male de gochujang. Sih, si nak kari ni pickles, cucumber pickles. So, cakap orang semayam. Moksa, opa. Masih ke moko? Masih ke moko? Masu, ayah nupa su cari cari ni, nahan cari cari ni. Sekarang, cina itu lagi bukan nyam cari ni masu masih di dia ni. Masih sah? Masih nanti. Moko pasal? Coba nahan bumbu cina. Ini kemas kau. Kadi ini. Si restoran ni sih nak hawe, but nan atau per restoran tu cakap lembok, nan lumayan je pokri memang dah. Aduh, jadi atau per dia hawe, hai di tau ya ya, aku kau mahu itu yang dia hawe. Aduh, si gitu dia yang hawe ni. Moga faham. Hawe yang nak. Mau jadi beans gumbah apa ga, juga. Jujak su hape. Solta. Ay jine cak si si cak. Ay kamu. Moy biryani do krayam da bagi. Ngasi na bu krayam eh. Ay di cak tau ga dum cai ba mix tau ga ay di cak dia dum di yam cai boko. Do ay di cak dum cai eh. Si cak white si ay na thong jau ni ba. Basmati tau raga moy gi korean gi. Siang kita tahu lagi, tang bende mix tahu lagi. Semain cak sih awe, semain cak ya idea mix tahu lagi. Masih sah sih cakro. Upa tu kau mix ya kau moko. Masih kimi moko. Masih kimi moko. Moji, chicken apa sih? Bisik, jam sahab ya. Aku ay India kita di bisik awal na, haji. Pagan gumba happy dan chicken pagan gumba happy dan aku awal na. Jadi dia happy tu mana. Mewah kan dia. Tua. Merok saya. Hari ini kan merok saya asal apa pandi pandam ni ayat. Kiri tahu bagi, ing bagi. Masih tak? Am. Iga mau apa? Iga mau.
lemon jom hai suka lemon. Ani, mari. Asin baca dah ni. Buruk saya. Biryani saya ada besok tidur dah punya. Sehi apa tu mungkin lem, sehi mahir lah bra, tau lah ni, sehi mahir lah bawa mana. Upa tu hau bra, hau eh hau eh. Hau eh hau eh. Bukan masih so he sana, nak tak? Masih so ya, mian hau eh hau eh. Hau eh hau eh. Mana bawa? Yam sao ke? Hau eh ya. Ừ, mà có pháp cho một kia. À, thật sự là mệt ta, ô chú. Chân chân đi mà gọi qua. Chính chân đi gọi chị. La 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 Pada kau cuma ni mungkin ya. Sigurman upa. Igo tak mungkin kau samosa tu. Samosa tray. Nanti susah ni. Amal kisah kau samosa si si gani rak sugunya ingin upa di. Samosa som tray aja. Mungkin upa. Hau gani si si alu gumba apa ga? Bum mutu angga? Potato. Mula taruh bum muka aku mula. Kencana? Kencana. Hau berang? Hau ber hau ber? Hau ber hau ber. Hau eh. Ada. Buruk kerjai, bapak. Kalau minyak jepit jangan buruk kerjai. Aduh. Siapa yang kau? Mai kita mukok sini lo, ni yang tuh nak wayai saya le. Mana mukok? Balik mana kau yang kita mukok masin deh? Apa nak dia masin? Mari dia mencari dalam ni. Kencana minje, you okay? Cua ni ka? Apa kita cuba? Bukan. Apa? Am. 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 Ya pergi makan sejauh ni, minyak tu. Pindah siapa? Bukan.
오빠. 괜찮아? 아우가. 고추 하나 더 먹어, 오빠. 두 개 먹었어, 매워. 소주? 이거 먹었다. 오빠는. 맛이 여러분들 좀 더 난 먹었어요. 배불러. 아 배불러. 배불러? 응. 꼭 달래야 이 맛이. 뭐 왜 배불러? 많이도 안 먹어. 맛있어 진짜로? 응. 많이 먹었잖아. 다 먹었는데. 밥은 저거잖아. 이게 더 맛있어. 응? 집집이 아니가 더 맛있어. 응. 단둘이 지금 치킨 비리아니 시기 레스토랑에는 과연 하오브냐. 또빠 데디 하오따. 이제 또 뭘 먹어. 응. 물 먹어. 아, 아니야. 엄마가 아니야. 민지가 아유. 이렇게 화이트 컬러 많이 좋아, 이제. 민재도 많이 먹는 거 그렇게 한다. 요건 라스트. 이거는 라스트. 와, 이렇게 괜찮아. 물도? 많다, 물이. 자, 있어? 응, 보탠 건가요, 오빠가? 모니카면. 이제 우유 줄 때. 이걸로 준 거야. 먹어. 양 달래 맞아. 많이 재보다 많이. 사방 안 돼. 아, 배불러. 배불러. 꼭 잠을 열어. 열어야 돼. 미안, 뭐 이래. 아이, 잠못 자지. 뭐, 쟤는 뭐, 사방 안 물어. 응. 꼭 잠을 열어. 벌써 안에 튀는 하는 사비 그래. 얌하오에. 썸이. 아이 비디오 시시도 좀 멋진 자르게 못한게 비디오 담가 댕나르세 노래디 바이바이 다오르세다. 하여
Bye-bye. Aduh, di bye-bye tau reserah Min Jeto. Ha? Min Jeto bye-bye. Min Jeto bye-bye tau reserah. Aduh, ready? Go, Min Jeto. Bye-bye. Annyeong. Yai pare, hejo. Huh? Yai pare, kang lei pak na yai pare, hejo. Yai pare? Hmm. Yai pare가 뭐야? 그냥 좋아하는 거야. 야이파레 강래박나 야이파레 나 에? 강래박나 강래박나 야이파레 야이파레 오케이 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 파이팅 안녕 안녕 해민재다 안녕 빠빠